Tun M tu dah habis dah. Tanding balik, ketagih. Orang politik sama dengan penagih dadah katanya. Ya. Tak, Sri Speaker, saya ingat ini dah kata luar-luar lah. Mana boleh samakan ahli politik, mungkin sebelah sana lah. Tapi jangan gunakan istilah itu. Baik, baik. Silutung, saya... tak apalah. Kalau nak kata sebelah sini pun sebelah sinilah. Jaga anak cucu je lutung. Jangan risau, anak saya jangan risau. Alhamdulillah. Yang berhormat, tolong berkhidmat betul-betul. Alhamdulillah. Saya dah beritahu gitu tadi, Perlis, Kedah, Kelantan, Terengganu, paling banyak orang menagih dadah. Jangan jaga kawasan. Baik, dadah terus. Tidak kenal politik apa. DAP kah, PAS kah, UMNO kah, Bersatu kah, PN kah, dia tak peduli. Percayalah cakap saya, saya melihat sendiri. Anak India, anak Melayu, anak Cina. Kalau tak terlibat dengan dadah, yang dulu dadah. Sekarang ni sintetik drug ini lebih bahaya, Tan Sri. Tengah jalan dia lompat naik telori. Sokong, sokong. Jangan main-main dengan drug yang ada sekarang ni.